B A ba. D A K dak. Ba dak. Badak. U N un. T A K unta. Unta. S E C. M U T mut. Semut. Semut. S I C. P U T put. Si put. Siput. K U ku. C I N G cing. Ku cing. Kucing. S E C. N G A nga. Si nga. Singa. K A M kam. B I N G bing. Kam bing. Kambing. K E K. L E le. D A I dai. Ke le dai. Keledai. B E B. R U ru. A N G ang. Beruang. Beruang. C A ca. P U N G pung. Ca pung. Capung.